Satu nama yang sudah tidak asing di negara Brunei Darussalam, kalau melihat dan juga mendengar profil yang dibacakan oleh Hani, beliau merupakan seorang yang sememangnya mentor dan telah juga banyak melahirkan protegi beliau. Terbaru yang telah saya sentuh di awal pagi tadi, beliau baru-baru ini juga dinobatkan menerima penghormatan kedua dalam peraduan menulis novel sempena Bulan Bahasa Dewan Bahasa dan Pustaka 2023, dan majlis penyampaian hadiah telah pun diadakan sekitar 20 hari bulan April lalu dan penghormatan kedua ini bukan apa, kita ni ingin orang memberikan akreditasi kepada jumlah imbalan kepada pemenang-pemenang penulis novel ini. Mudah-mudahan ini dapat menyuntik inspirasi kerana negara memerlukan penulis-penulis muda sebagai penerus dan juga menjadi legasi kepada sastrawan-sastrawan yang ada, yang sastrawan yang mapan di negara kita ni, kerana mereka pun sudah orang meningkat umur, mereka pun sebenarnya mencari pelapis-pelapis. Tepat sekali. Jadi bagi penonton kita ni, sama-sama kita ni menyuntik semangat dan juga inspirasi kita bersama dengan tetamu kita Yang Mulia Puan Sosonjan A. Han sebagai penulis yang kita jemput untuk bersama kami di Rampai Pagi. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan selamat Hari Raya Aidilfitri. Selamat pagi, selamat Hari Raya. Dan tidak terlambat untuk kami mengucapkan tahniah di atas kemenangan selaku menerima penghormatan kedua melalui novel yang ditulis Jidar Al-Jannah. Mungkin nanti ada satu sesi kita ni undang tuan dan pemenang-pemenang lainnya apa di sebalik konten novel yang hantar dalam peraduan menulis novel tersebut. Kerana hadiah bukan calang-calang. Penghormatan pertama mendapat RM8,000, penghormatan kedua RM5,000 dan penghormatan ketiga RM4,000 beserta sijil dan juga plak. Baik, namun hari ini kita akan berbicara mengenai dengan Akademi Panggung Seri Utama yang akan membawa misinya ke Minangkabau menyertai Festival Literasi Antarabangsa ni Hani. Tapi sebelum itu kita berkenalan. Berkenalan dengan Akademi Panggung Seri Utama ini yang mana Puan Sosonjan sebagai pengerusinya Jadi mungkin dapat kita ketahui latar belakang mengenai dengan Akademi Panggung Seri Utama ini. Silakan Puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak RTB kerana memberi peluang kepada saya untuk tampil pada pagi ini untuk membawa cerita mengenai dengan Akademi Panggung Seri Utama yang akan ke Minangkabau pada 7 hari bulan. Festivalnya bermula pada 8 hingga 12 hari bulan Dan sebelum itu saya akan terangkan terlebih dahulu mengenai dengan sedikit mengenai dengan Akademi Panggung Seri Utama ini, di mana saya telah daftar dan tubuhkan lebih kurang 2 tahun lepas. Oleh kerana saya seorang penulis dan saya juga seorang penggiat seni teater, kemudian ramai anak-anak muda, anak-anak Brunei, terutamanya belia-belia muda itu yang kita ni minat dalam, saya melihat kecenderungan dan sangat minat untuk berlakon, untuk bersyair segala macam ni. Jadi saya tubuhkan kerana saya sendiri memang minat dengan sastra, memang minat dengan seni. Saya tubuhkan Akademi Panggung Seri Utama dan alhamdulillah mendapat sambutan yang sangat baik sekali. Sangat-sangat baik sekali. Kalau dikira keseluruhan yang ikut serta dalam akademi saya ini, setakat ini ada lebih kurang 30 orang ramainya. Dan mereka ini saya melihat sangat minat dengan seni, sangat cenderung dan sangat rajin. Rajin untuk seperti kami belajar bersyair, belajar memukun, kemudian bedundang, kemudian membaca puisi, kemudian menulis puisi, kemudian menulis cerpen juga novel. Jadi setiap tahun sebenarnya sepanjang tahun kami sentiasa ada kegiatan. Dan kegiatan itu biasa saya lebih suka mereka datang ke rumah saya. Jadi semua seperti anak, semua memanggil saya Bonda. Jadi saya menganggap semuanya seperti anak-anak saya, ada juga seperti bersahabat dengan saya. Jadi suasananya lebih santai dan lebih mesra. Tidak ada
seperti tidak ada jurang antara kami. Jadi mereka lebih senang untuk mencurahkan apa pendapat. Saya selalu ingin mendengar pendapat orang anak-anak muda ini. Jadi mereka dapat berkomunikasi dengan saya, kemudian menyampaikan apa buah fikiran mereka juga. Itu yang kami buatlah dalam akademi. Jadi sepanjang tahun ada kegiatan dan kami juga menyertai persembahan. Setiap tahun kami membuat persembahan sempena sambutan Hari Keputeraan di Padang. Jadi saya akan membuat skrip dan saya juga sebagai pengarah teater. Kemudian selain daripada itu kami juga akan membuat mengikuti beberapa persembahan seperti di tahun lepas di JIS International School. Kemudian kami juga berkolaborasi dengan Persatuan Kebudayaan Tutong membuat satu persembahan yang boleh dikatakan besar dan banyak mendapat sambutan. Persembahan budaya B2K. Lebih kurang ada penari, ada segala macam, lebih kurang 20 lebih penyertaan waktu itulah, waktu itu. Jadi kemudian melalui ini saya melihat terutama sekali anak-anak muda kita, mereka sangat minat untuk berlakon dan berteater, baca puisi dan mereka sangat berbakat sekali. Jadi bila keadaan macam tu saya lebih bersemangat kan. Saya lebih bersemangat. Jadi itulah yang setakat inilah yang dapat saya terangkan mengenai dengan akademi dan insya-Allah baru-baru ini kami sebenarnya tahun lepas kami membuat 4 ataupun 5 persembahan pentas dan tiba-tiba rasanya tahun ini mau berehat dulu sebab bulan 7 nanti saya akan menyediakan lagi satu skrip kami untuk persembahan di Padang. Apa yang kami akan discuss, saya akan dengan grup saya, dengan timbalan pengurusi saya, dengan ahli-ahli saya, ahli jawatan kuasa, saya akan bermeeting dengan bermesyuarat apa yang akan kami buat. Tapi insya-Allah bulan 7 mungkin dalam bulan 6 nanti segala-galanya akan dapat diselaraskan. Dan kami mendapat undangan, saya mendapat undangan daripada Puan Sastri Bakri daripada Indonesia yang dia adalah ketua pengurus dalam acara ini. Ini adalah yang kedua. Pertama telah dibuat 2 tahun lepas. Acara yang sangat meriah sekali yang mana acara ini literasi di Minangkabau ini disertai oleh lebih kurang 20 buah negara. USA, Bulgaria, India, Spain, Indonesia, Malaysia dan Brunei dan Vietnam, Kamboja dan ada beberapa buah negara lagi yang akan menyertai. Jadi alhamdulillah setelah saya berbincang dengan ahli kumpulan akademi, mereka pun terujah kalau sekiranya kita dapat membuat suatu persembahan, kita bawa persembahan budaya tradisi Brunei. Sesuatu yang belum ada di tempat mereka, seperti yang pertama sekali yang saya fokuskan adalah syair Brunei yang pertama, kemudian juga bedundang. Ini jarang orang dengar sekarang. Dia bukan memukul. Ada beza. Lain. Memukul pun kami bawa bedundang lain. Bedundang, syair, memukul, lagu tradisi Brunei, kemudian puisi. Jadi semua yang kami bawa ini kita membawa nama Brunei bila kita membuat persembahan di luar negeri. Apa yang akan kita persembahkan adalah kita harus membawa identiti kebruneian. Jadi ini semua telah kami mesyuaratkan dan kami sepakat untuk membuat persembahan ini di Minangkabau nanti. Dan alhamdulillah pihak di sana pun berasa sangat gembira kerana mendengar kami sudah berlatih, kami sudah membuat persediaan cukup dengan pakaian, mencari segala keperluan dengan pakaian-pakaian, semua segala sudah, dan mereka sangat berbesar hati untuk menerima hanya kami. Tinggal menanti kehadiran delegasi daripada Brunei. Baik, ada satu poster yang ingin kita paparkan di Kaca TV pada waktu ini. Dinyatakan ada beberapa persembahan akan diisikan. Jadi saya percaya inilah barisan ahli-ahli Akademi Panggung Sri Utama yang akan menyertai membuat festival dan membuat persembahan di festival itu nanti, Puan. Bagaimana? Ya.
Dan kami juga membawa gendang dari Brunei, membawa gendang, dan ini ada 5 orang yang akan menyertai. Yang akan menyertai. Dari sebelah sini saya Babu Manis, Zamri Jalaluddin, kemudian saya sendiri, kemudian Azri dan Wana. Okey, 5 orang daripada kami. Sebenarnya yang lain-lain tu ramai lagi lah, tapi kami ikut next selepas ni nanti kami mengikut dia punya aturan, giliran. Jadi giliran. Jadi selepas ni nanti siapa insya-Allah akan bergilir-gilir mengikut apa bakat yang mereka ada. Mungkin selepas ni ada yang pandai berdangan, bergandang, bermain biola, kemudian mungkin ada juga yang pandai bermain gulintangan. Jadi saya mengharap selepas ni nanti lebih banyak lagi belia-belia yang tampil di dalam akademi ini. Jadi kita sama-sama mampu sebagai belia dan sebagai rakyat kita mampu, biarpun tidak banyak, mungkin sedikit sebanyak untuk sama-sama membangun budaya dan tradisi Brunei Darussalam ke luar negara, mencipta peluang dan juga seterusnya melakarkan kenangan bersama dengan Akademi Panggung Seri Utama. Ada beberapa keping gambar yang kita kongsikan juga. Ya, jadi mungkin Puan boleh menguraikan mengenai dengan gambar yang terpapar dan ini adalah delegates ataupun delegasi daripada semua negara yang insya-Allah akan menyertai International Minangkabau Literacy Festival ini dari 8 hingga 12 hari bulan, tapi kami terpaksa datang ke sana daripada 7 hingga balik 13 tu Jadi ini adalah antara delegasi yang akan berkumpul pada waktu itu antara 8 hingga 12 hari bulan, dan di dalam ini nanti ada seminar, ada seminar apa dengan tema peranan penulis dalam menentukan kedamaian dunia. Bagaimana peranan penulis itu? Jadi ini suatu judul ataupun tema yang sangat besar dan sangat-sangat penting buat masa sekarang, sangat penting sekali. Jadi ada beberapa panel yang telah dipilih daripada satu-satu negara, tidak semualah. Jadi mereka akan membincangkan, seminar itu akan membincangkan apa peranan penulis untuk kedamaian negara. Bagaimana peranan penulis itu dapat disuguhkan untuk membawa keamanan kepada negara. Jadi peranan itu bukan kecil, sangat besar sekali dan sangat penting sekali. Kemudian selain daripada itu, kami juga akan ada dibawa untuk melawat ke beberapa tempat bersejarah dan penting. Jadi saya rasa ini suatu perkara yang bagus boleh menambah pengalaman dan pengetahuan lagi mengenai dengan tempat yang menarik dan sejarah-sejarah di sana. Mungkin kita akan dapat ilmu lagi untuk menambah ilmu. Kemudian selain daripada itu, mereka juga akan mengadakan satu masa untuk memperkenalkan makanan tradisi negara masing-masing atau Minangkabau. Kemudian yang terakhir sekali, saya juga berpeluang untuk memperkenalkan buku saya. Dan siapa-siapa saja delegasi dari mana-mana negara boleh membawa buku masing-masing untuk dijual dan diperkenalkan di sana. Jadi alhamdulillah festival ini seperti yang berlaku tahun lepas, saya melihat mereka telah berusaha dengan bersungguh-sungguh agar festival ini berjaya dengan sebaik mungkin. Ya, kita ni muskil juga Puan antara buku yang Puan akan perkenalkan kepada ialah tetamu-tetamu yang akan menghadiri akademi yang akan menghadiri festival literasi antarabangsa ini. Jadi mungkin Puan boleh memperkenalkan terlebih dahulu kepada penonton-penonton Rampai Pagi Antara Karya. Mereka tidak menghadkan.
Jadi setiap delegasi itu mereka boleh membawa apa saja buku yang mereka rasa terbaik hasil karya untuk diperkenalkan. Hasil karya sendiri ataupun bagaimana? Boleh karya sendiri, tapi sebaik-baiknya karya sendiri ya. Saya membawa karya saya sendiri, novel saya yang berjudul Moing ya. Kisah perjuangan seorang wanita yang tidak pandai menulis, tidak pandai membaca, tidak ada pengetahuan langsung seorang ibu tunggal yang tidak berpelajaran dan tinggal di kampung. Kisah dia memperjuangkan nasib bangsa, tanah leluhur dan kepercayaan dia hingga ke akhir hayat dia. Bagaimana seorang perempuan, seorang balu yang tidak berpelajaran itu dapat mempertahankan hak milik ataupun maruah bangsa dan tanah air dia walaupun dia tidak berpelajaran. Jadi saya coba membawakan buku novel itu ke sana untuk diperkenalkan di sana. Dan dijual ya. Sebab kalau terlalu banyak buku yang mau dibawa pun mungkin tidak berkesempatan kan, sebab saya melihat lebih 40 buah buku sudah terdaftar untuk dibawa. Adakah ini merupakan judul buku ataupun judul novel yang mendapat anugerah penjualan terlaris? Belum. Kerana saya difahamkan tahun lepas juga salah satu novel tulisan Puan turut menerima buku jualan terlaris sempena pesta buku rasanya ya. Mungkin itu bulan bahasa. Hanya sebelah dinding. Mungkin yang itu. Jadi banyak karya-karya Puan yang boleh kita telusuri sebenarnya. Apapun, kita mengucapkan setinggi penghargaan. Semoga misi dan perjalanan rombongan Akademi Panggung Seri Utama diberikan kemudahan hendaknya dalam menyuruh misi membawa persembahan kebudayaan negara Brunei Darussalam dipamerkan ke negara luar akan dapat menambat hati para para penontonnya. Jadi kita ni sebenarnya banyak yang ingin ditanyakan, apa perbezaan dondang dan juga syair dan juga bermukun. Namun itu mungkin untuk segmen yang nanti. InsyaAllah kita diharapkan juga. Ya, insyaAllah. Terima kasih Puan. Semoga segala berjalan dengan lancar, mencapai objektif dan segala latihan pun yang telah pun berjalan segalanya itu dapat membuahkan hasil yang memuaskan hati bagi Puan sendiri dan juga yang akan membuat persembahan nanti bersama dengan Babu Manis, Zamri H. Jamaluddin, Azri Abdullah dan juga Wana Sulaiman pada 8 hari bulan Mei sehingga 12 hari bulan Mei di Minangkabau Festival Literasi Antarabangsa. InsyaAllah kita akan bersua lagi Puan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.